Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid semua sihat dan sentiasa bersemangat. Cikgu, Cikgu Ainun binti Yunus. Cikgu mengajar di SMK Maxwell, Kuala Lumpur. Murid-murid mesti tertanya-tanya, apakah topik pembelajaran kita pada hari ini bukan? Sebelum itu, cuba murid-murid lihat gambar ini. Boleh murid-murid nyatakan gambar ini? Ya, ini ialah sushi, iaitu makanan yang terkenal di negara Jepun. Ha, pada episod kali ini, tajuk pembelajaran kita adalah berkenaan dengan negara Jepun, iaitu faktor-faktor kedatangan Jepun ke negara kita. Jepun? Ya, mereka pernah menguasai negara kita. Cikgu percaya murid-murid pernah mendengar tentang negara Jepun, bukan? Jadi, mengapa? Bagaimana? Ya, itulah yang akan kita pelajari pada episod kali ini. Untuk pengetahuan murid-murid, negara Jepun juga terkenal dengan panggilan negara matahari terbit. Ia bersesuaian dengan kedudukan geografi negara itu sendiri. Bahkan matahari menjadi simbol di dalam bendera kebangsaan negara Jepun. Ia menjadi kemegahan kepada masyarakat Jepun secara umumnya. Baiklah, sebelum itu, cikgu ingin berkongsi dengan murid-murid tentang negara Jepun yang telah membawa kepada perluasan kuasa di rantau Asia ini. Pendudukan Jepun merupakan suatu peristiwa penting dalam sejarah negara kita. Pemerintahan tentera Jepun di negara kita berlangsung selama kira-kira 3 tahun setengah, iaitu dari 15 Februari 1942 hingga 12 September 1945. Perubahan besar yang berlaku sepanjang tempoh tersebut telah menyemarakkan semangat kebangsaan dalam kalangan rakyat Jepun. Pemerintahan tentera Jepun di negara kita adalah bercorak ketenteraan. Kebangkitan Jepun sebagai sebuah kuasa imperialis bermula dengan pemerintahan Maharaja Mikado Meiji, iaitu dengan melancarkan pemulihan yang menekankan pemodenan dan perindustrian. Negara-negara Barat dijadikan model untuk memajukan negara Jepun. Negara China yang mempunyai banyak bahan mentah dan berpotensi menjadi pasaran barangan Jepun telah menjadi sasaran awal perluasan kuasa Jepun. Selain itu, kemenangan Jepun terhadap Rusia dalam Perang Rusia-Jepun pada tahun 1905 telah menyebabkan Jepun dianggap sebagai sebuah kuasa besar pada hari ini. Jepun merupakan sebuah negara yang maju dan disegani. Baiklah, mari kita lihat apakah objektif pembelajaran yang dapat kita perolehi. Pertama, murid-murid dapat menyatakan faktor-faktor kedatangan Jepun ke negara kita. Selain itu juga, murid-murid dapat memahami kronologi serangan Jepun dan yang terakhir, dapat mengetahui bagaimana atau cara kemarahan Jepun sehingga berjaya menguasai tanah Melayu. Sebelum itu, cuba murid-murid nyatakan maksud gambar berikut. Apa yang murid-murid faham tentang gambar ini? Ya, gambar ini menunjukkan Jepun dapat membantu masyarakat di tanah Melayu daripada cengkaman penjajah Barat. Di mana Jepun telah menggunakan slogan iaitu Asia untuk orang Asia, untuk mendapatkan sokongan daripada penduduk di tanah Melayu. Ini merupakan satu usaha bagi menjayakan misi Jepun dalam perluasan kuasa.
Slogan Jeopardy ini telah menanamkan semangat anti penjajah barat dan menonjolkan imej Jepun sebagai pembela negara Asia. Tapi, mengapa Jepun menggunakan slogan? Adakah Jepun berjaya mendapatkan sokongan daripada masyarakat di tanah Melayu? Ya, dengan propaganda dan slogan Asia untuk orang Asia ini, Jepun berjaya mendapatkan sokongan masyarakat di tanah Melayu. Hal ini kerana penduduk di tanah Melayu menginginkan kebebasan daripada penguasaan barat dan penduduk tempatan menganggap kedatangan Jepun adalah satu rahmat bagi membebaskan tanah air daripada penjajah British yang sekian lama. Lihat murid-murid, kuasa asing yang pernah menjajah negara kita sememangnya menggunakan slogan dalam usaha mencapai hasrat mereka untuk meluaskan kuasa. Jika murid-murid masih ingat, British juga menggunakan slogan iaitu beban orang putih bagi tujuan yang sama. Penggunaan slogan amat penting bagi mencapai sesuatu tindakan dan ia mampu menaikkan motivasi seseorang untuk mencapai sesuatu kejayaan. Jadi, murid-murid bolehlah menggunakan slogan untuk mencapai impian. Ayuh, anda semua hebat. Malaysia boleh. Baiklah, seterusnya mari kita mulakan pembelajaran kita. Objektif pembelajaran kita tadi ialah apakah faktor-faktor yang menyebabkan kedatangan Jepun ke negara kita. Bolehkah murid-murid menyatakan faktor-faktor kedatangan Jepun ke negara kita? Adakah faktornya sama dengan kuasa barat British yang pernah menjajah negara kita? Ya, faktor utama kedatangan Jepun ini ialah Jepun kekurangan kawasan pertanian dibandingkan dengan jumlah penduduknya yang ramai. Jepun juga tidak mempunyai bahan mentah untuk kepentingan perkembangan perusahaannya. Jadi, bagi mengatasi masalah ini, Jepun memikirkan perlu mendapatkan tempat baru bagi mengatasi masalah tersebut. Oleh itu, Jepun memilih cara peperangan untuk mencapai hasrat tersebut. Dan perkara ini yang akan kita pelajari selepas ini. Baiklah, Jepun telah memilih untuk menguasai negara ini kerana negara kita ini merupakan sebuah negara yang sangat kaya dengan hasil buminya. Maka, tidak hairanlah kuasa-kuasa besar ingin meluaskan kuasanya ke negara kita demi kepentingan ekonomi mereka. Seterusnya, selain kekurangan kawasan pertanian, Jepun juga ingin mengeksploitasi sumber bahan mentah seperti sumber minyak, terutamanya di Miri dan Lutong di Sarawak. Mengapa mereka memerlukan sumber minyak ini? Boleh murid-murid menyatakan kegunaan minyak tersebut? Ya, betul. Jepun memerlukan sumber minyak ini bagi tujuan ekonomi mereka terutama dalam industri automobil atau sumber tenaga bagi kenderaan. Selain itu, hasil bumi seperti biji timah turut menjadi faktor kedatangan Jepun ke negara kita. Mari kita lihat gambar biji timah. Murid-murid mungkin tidak pernah melihat biji timah, bukan? Warnanya keperakan dan kehitaman sedikit. Manakala gambar di bawahnya adalah kapal korek yang pernah digunakan oleh pihak British dalam aktiviti pelombongan biji timah di negara kita. Bolehkah murid-murid menyatakan kegunaan biji timah ini? Betul. Biji timah digunakan dalam industri mengetin makanan. Hal ini kerana makanan yang ditinkan boleh bertahan lebih lama.
Oleh itu, jika murid-murid membeli makanan yang bertin, pastikan tin tersebut tidak kemek atau rosak kerana ia dapat menjejaskan kualiti makanan tersebut. Untuk pengetahuan murid-murid, tanah Melayu merupakan pengeluar utama biji timah di dunia. Selain biji timah, negara kita juga adalah pengeluar getah utama di dunia. Tahukah murid-murid asal-usul pokok getah ini? Ya, pokok getah ini dibawakan oleh pihak penjajah British ke negara kita kerana iklim dan tanah negara kita yang sesuai untuk tanaman komersial getah ini. Getah merupakan bahan mentah bagi membuat tayar yang digunakan dalam industri motokar atau kereta. Jadi, pihak Jepun menggunakan kekayaan hasil bumi kita ini untuk menguasai negara kita. Baiklah, faktor seterusnya ialah kepentingan strategik ketenteraan. Kedudukan strategik negara kita sesuai untuk ketenteraan Jepun, di mana di hujung semenanjung tanah Melayu terletak pangkalan tentera laut British iaitu di Singapura. Penguasaan terhadap pangkalan tentera laut tersebut penting untuk membuka laluan penguasaan Jepun terhadap telaga minyak di Sumatera. Penguasaan terhadap Pulau Borneo pula penting untuk menjayakan operasi penaklukan tentera Jepun di Pulau Jawa. Jadi, inilah yang menyebabkan Jepun meluaskan kuasa ke negara kita. Pendudukan Jepun terhadap negara kita juga merupakan sebahagian daripada rancangan menjayakan pembentukan kawasan iaitu Lingkungan Kesemakmuran Asia Timur Raya. Ia bertujuan untuk mengukuhkan ekonomi Jepun dan konsep ini dibuat kerana ingin menciptakan kemakmuran bersama bagi negara-negara Asia serta bebas dari kolonis Barat. Baiklah, seterusnya kita lihat bagaimana Jepun menguasai negara kita. Jepun menggunakan beberapa cara iaitu serangan melalui udara, laut dan darat. Serangan Jepun ke atas tanah Melayu berlaku sebelum pengeboman Pearl Harbor. Pada masa itu, yang mempertahankan tanah Melayu ialah Angkatan Laut British yang berpangkalan di Singapura. Di tanah Melayu sebenarnya, British tidak bersedia menghadapi sebarang serangan dari luar. Tentera British yang ada di tanah Melayu pada masa itu tidak terlatih dengan cara peperangan di dalam hutan. Selain itu, Jepun telah menggunakan kapal terbang perang kerana lebih mudah menyerang British. Dan ia juga sebagai pelindung kepada tentera darat Jepun. Selain itu, tentera Jepun juga menggunakan bot bagi menurunkan tenteranya dari kapal perang dalam usaha menyerang British di tanah Melayu. Selain serangan melalui udara dan laut, sebilangan besar tentera Jepun menyerang tanah Melayu melalui jalan darat, iaitu dengan menunggang basikal. Ya, Jepun telah menggunakan basikal. Mengapa? Mereka mendarat dari Indochina dan diberi laluan oleh kerajaan Thailand untuk menuju ke tanah Melayu. Tentera Jepun telah menggunakan basikal kerana ia lebih cepat tanpa disedari oleh pihak British dan ia lebih mudah melalui jalan yang sempit. Jadi, iktibar yang dapat kita pelajari di sini ialah kegigihan tentera Jepun ini perlu kita contohi.
Kita perlulah mempunyai semangat yang tinggi dalam mencapai kejayaan. Mereka telah membuat persediaan yang rapi dalam usaha mencapai misi ini. Seterusnya, mari kita lihat gambar yang dipaparkan. Apa yang murid-murid faham dengan gambar ini? Ya, gambar peta ini menunjukkan serangan yang dilakukan oleh pihak Jepun dalam usaha untuk menguasai negara kita. Mari kita lihat bagaimana Jepun memulakan serangan terhadap negara kita. Tentera Jepun berjaya menguasai negara kita pada masa yang singkat sahaja. Bagaimana? Apakah yang dilakukan oleh tentera Jepun? Ya, tentera Jepun telah menggunakan serangan kilat bagi mencapai hasrat dan impian mereka. Seperti yang kita maklum, tentera Jepun telah menggunakan tiga serangan, iaitu melalui serangan darat, laut dan udara. Serangan tentera Jepun ke atas di tanah Melayu bermula dengan pendaratan serentak tentera Jepun melalui pantai timur di Kota Baru, iaitu di Pantai Kuala Pak Ahmad, Pantai Sabak dan pantai barat di Thailand, iaitu Singora dan Patani pada 8 Disember 1941. Bagi memudahkan murid-murid, mari kita lihat carta ini. Di mana carta berikut menunjukkan kemarahan tentera Jepun ke tanah Melayu. Jepun membuat serangan melalui dua bahagian, iaitu melalui pantai barat dan pantai timur. Dari dua arah tadi bertemu di Johor Bahru ke Singapura. Dan akhirnya, keseluruhan tanah Melayu jatuh ke tangan tentera Jepun apabila Singapura berjaya ditawan pada 15 Februari 1942. Jadi murid-murid boleh menilai kesungguhan tentera Jepun dalam usaha menguasai negara kita. Bolehkah murid-murid menyatakan apakah faktor-faktor kejayaan mereka dalam usaha menguasai negara kita ini? Mari kita lihat beberapa faktor kejayaan mereka. Ya, pertama, persediaan yang rapi. Kedua, penguasaan tempat yang strategik. Dan ketiga ialah keberanian tentera Jepun sendiri. Sebelum Jepun melancarkan perang ke atas tanah Melayu, mereka telah membuat persediaan khusus, iaitu mengumpul maklumat penting berhubung dengan kekuatan tentera British. Contohnya, dari sudut angkatan tentera, kelengkapan perang dan kubu pertahanan British. Maklumat ini penting kepada Jepun bagi menyerang British dan berjaya menguasai tanah Melayu. Seterusnya, penguasaan tempat yang strategik. Tentera Jepun berjaya menawan bandar-bandar utama di tanah Melayu seperti Alor, Pulau Pinang, Taiping dan sebagainya. Dengan mudah dan pantas, Jepun berjaya mengalahkan tentera British di tanah Melayu. Selain itu juga, kejayaan ini kerana tentera Jepun mempunyai kelengkapan perang yang baik seperti kapal terbang perang Zero Fighter. Keberanian tentera Jepun turut memainkan peranan dalam usaha menguasai negara kita. Pasukan tentera Jepun ini diketuai oleh Lieutenant General Yamashita yang telah menanamkan semangat hidup atau mati bagi tujuan suci mereka. Di samping itu juga, mereka telah mempunyai pengalaman berperang di Manchuria dan mendapat latihan perang yang terlatih.
Sikap seperti ini amat penting dan perlu ada dalam setiap warga negara kita untuk meningkatkan semangat nasionalisme, iaitu perasaan cinta dan sayang kepada negara. Baiklah, seterusnya, adakah tentera Jepun juga menguasai Sarawak dan Sabah? Ya, tentera Jepun juga telah membuat serangan ke atas Sarawak dan Sabah bermula dengan pendaratan di Miri, di mana Jepun ingin menguasai sumber minyak bagi memenuhi kehendak ekonomi mereka. Seterusnya, tentera Jepun telah mara menduduki Kuching dan Sibu, manakala sepasukan lagi tentera Jepun mara ke Sabah melalui Labuan dan menduduki bandar utama di Sabah. Pendudukan Jepun disandakan melengkapkan kempen serangan tentera Jepun di Sabah. Dan akhirnya, Jepun berjaya menguasai Sarawak dan Sabah. Bagaimana murid-murid? Adakah anda faham pembelajaran kita pada hari ini? Sebelum kita akhiri pembelajaran kita pada hari ini, mari kita uji kefahaman kita untuk topik ini. Mari kita mulakan dengan soalan berikut. Apakah slogan yang digunakan oleh tentera Jepun untuk menguasai negara kita? Ya, tepat sekali. Asia untuk orang Asia. Slogan ini telah berjaya meyakinkan penduduk di tanah Melayu dan di negara Asia Tenggara bagi menjayakan hasrat Jepun untuk menghalau tentera British di tanah Melayu. Seterusnya, berapa lamakah jangka masa yang diambil oleh tentera Jepun untuk menguasai seluruh tanah Melayu dan Singapura? Tepat sekali. Jawapannya adalah hanya sekitar 3 bulan sahaja. Tentera Jepun berjaya menawan tanah Melayu, iaitu bermula pada 8 Disember 1941 hingga 15 Februari 1942. Seterusnya, apakah faktor-faktor yang menyebabkan kedatangan Jepun ke negara kita? Cuba murid-murid nyatakan. Betul. Antara sebab-sebabnya ialah negara kita kaya dengan bahan mentah bagi memenuhi kepentingan ekonomi Jepun seperti minyak, biji timah dan getah. Seterusnya, kedudukan negara kita yang strategik juga merupakan sebab dalam penaklukan Jepun. Soalan berikutnya, bagaimana tentera Jepun berjaya menguasai negara kita? Boleh murid-murid nyatakan? Tepat sekali. Jepun telah membuat serangan ke atas negara kita melalui 3 cara, iaitu serangan udara, laut dan darat, iaitu menggunakan kapal perang, bot, kereta kebal dan basikal. Seterusnya, apakah strategi serangan Jepun dalam usaha mengalahkan British di tanah Melayu dan akhirnya berjaya menguasai negara kita? Wah, hebatnya! Ya, betul. Jepun telah membuat serangan serentak, iaitu melakukan 2 serangan, iaitu di bahagian pantai timur, iaitu di Kota Baru Kelantan, dan di bahagian pantai barat di Jitra Kedah. Kemudian berakhir di Singapura, di mana Jepun berjaya mengalahkan kubu British di Singapura. Ini menyebabkan Jepun berjaya menguasai tanah Melayu. Baiklah, kita telah di penghujung rancangan. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini.
Sebelum itu, mari kita refleksikan diri tentang pembelajaran kita pada kali ini. Pertama, murid-murid dapat menyatakan faktor-faktor kedatangan Jepun ke negara kita. Kedua, dapat menyatakan kronologi kemarahan tentera Jepun dan dapat menerangkan cara atau bagaimana tentera Jepun akhirnya berjaya menguasai negara kita. Dapat semuanya bukan? Semoga murid-murid jelas dan faham pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya. Sekian, terima kasih.